Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Berkata Imam Al-Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Kushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Dikatakan syukurnya mata adalah bahawa engkau menyembunyikan cacat yang kau lihat pada sahabatmu. Dan syukurnya telinga adalah engkau menyembunyikan cacat yang kau dengar tentang dia. Dikatakan juga, syukur adalah menyibukkan diri dalam memuji Allah. Kerana Allah telah memberimu apa yang kau tidak layak menerimanya. Al-Junaid Al-Baghdadi menuturkan, manakala As-Sari berkehendak untuk mengajarku, dia biasanya mengajukan sebuah pertanyaan kepadaku. Suatu hari dia bertanya kepadaku, wahai Junaid, apakah syukur itu? Aku menjawab, syukur adalah jika tidak satu bahagian pun dari anugerah Allah Ta'ala digunakan untuk bermaksiat kepadanya. Dia bertanya lagi, bagaimana engkau sampai pada pengetahuan ini? Aku menjawab, dengan duduk-duduk bersamamu. Diceritakan bahawa Al-Hasan bin Ali pernah bergayut pada sebuah tiang dan bermunajat, Tuhanku, engkau telah memberkati aku, namun tidak kau dapati aku bersyukur. Engkau telah mengujiku, namun tidak kau dapati aku bersabar. Namun engkau tidak menahan anugerahmu kerana aku tidak bersyukur, dan engkau tidak memanjangkan kesengsaraanku kerana aku tidak bersabar. Tuhanku, hanya ada kemurahan dari Yang Maha Pemurah. Dikatakan, jika tanganmu tidak dapat kau gunakan untuk meraih pahala, maka engkau mesti lebih banyak mengucapkan syukur dengan lidahmu. Dikatakan pula, ada 4 tindakan yang tidak berguna. Mempercayakan rahsia kepada orang yang bisu, memberi kepada orang yang tidak tahu berterima kasih, menebar benih di tanah yang tandus, dan menyalakan lampu di bawah terangnya sinar matahari. Juga dikatakan bahawa ketika Idris AS memperoleh khabar pengampunan, dia memohon diberi panjang umur. Ketika dia ditanya tentang permohonan itu, Nabi Allah Idris AS menjawab, agar aku dapat bersyukur kepadanya. Kerana sebelum ini aku telah berjuang hanya untuk memperoleh keampunan. Kemudian seorang malaikat menebarkan sayapnya membawanya ke langit. Diceritakan bahawa salah seorang Nabi Allah Ta'ala berjalan melewati sebuah batu kecil yang memancarkan air. Hal ini menghairankan Nabi tersebut. Kemudian Allah menjadikan batu itu berbicara. Ketika aku mendengar, Nabi itu kemudian mendoakan agar Allah melindungi batu itu dari api neraka. Lalu Allah mewahyukan kepadanya, aku telah menyelamatkannya dari neraka. Maka Nabi itu lalu meneruskan perjalanannya. Ketika dia kembali melewati batu itu, dia melihat air menyembur darinya seperti sebelumnya, yang membuatnya hairan. Sekali lagi, Allah menjadikan batu itu dapat berbicara. Dan Nabi itu lalu bertanya, mengapa engkau masih menangis sedangkan Allah telah mengampunimu? Batu itu menjawab, sebelum ini aku menangis kerana takut dan sedih. Sekarang aku menangis kerana syukur dan gembira. Muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, selagi kita membicarakan tentang syukur, yang merupakan satu ibadat yang agung, yang mulia, yang telah kita nyatakan semalam, syukur itu separuh daripada iman. Syukur merupakan sifat para Nabi SAW. Sebagaimana Allah Ta'ala memuji Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Ibrahim dan lain-lain. Syakiran li'an'umih,
istabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Dan adalah Ibrahim itu amat bersyukur dengan nikmat yang Allah kurniakan kepadanya. Maka Allah memilihnya dan sentiasa membimbingnya ke jalan yang lurus. Bila Allah menjelaskan, kalau kita ingin menjadi pilihan Allah, selalu bersyukur. Kalau kita ingin sentiasa berada pada jalan yang lurus, maka selalu bersyukur. Kalau kita kembali kepada ayat yang memang selalu didendangkan dalam persoalan syukur, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu bersyukur kepadaku, maka akan ku tambahkan nikmatmu. Tetapi kalau sekiranya engkau kufur, sesungguhnya azabku amat pedih. Sehingga Allah Ta'ala menggambarkan orang yang tidak bersyukur itu sebagai kufur. Maka bila berada dalam kekufuran, dia jauh daripada jalan petunjuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Innahu kana abdan syakura. Adalah Nabi Allah Nuh AS, hamba kami yang amat bersyukur. Ya'malu ala Dawud syukra. Dan hendaklah keluarga Nabi Allah Daud beribadat kepada Allah sebagai tanda syukur kepadanya. Kerana itu syukur satu ibadat yang agung, yang hebat. Bila mana kita mengetahui apa pun yang datang kepada kita ini, datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukannya daripada kita. Apa pun pemberian. Sebab itu Imam Sufyan Ats-Tsauri, kerana itu seorang ulama yang bernama Sufyan bin Uyainah menyatakan, Asy-syakiru ya'lamu anna an-ni'mata min Allah. A'tahu iyyahu liyanzura kaifa yashkuru wa kaifa yasbiru. Orang-orang yang bersyukur sebenar mengetahui semua nikmat datang daripada Allah. Yang Allah memberikan nikmat itu kepadanya untuk mengujinya apakah dia bersyukur ataupun dia bersabar. Bagaimana dia bersyukur dan bagaimana dia bersabar. Maknanya tuan-tuan, bila Allah Ta'ala beri kepada kita apa pun nikmat, Allah nak tengok macam mana cara kita bersyukur. Bila dia berikan kepada kita mata, macam mana kita bersyukur. Bila dia berikan kepada kita telinga, bagaimana kita bersyukur. Sebab itu kata ulama, syukur mata, engkau menyembunyikan kecacatan yang engkau lihat pada sahabatmu. Syukur telinga ialah menyembunyikan kecacat yang kita dengar tentang sahabat kita. Artinya tuan-tuan sekalian, bila kita bersahabat, kita ada kontrak. Kita ada perjanjian menjaganya. Maka seorang yang ingin bersahabat dengan kita, kita bertanya apakah dia nak mematuhi kontrak atau tidak. Sama juga kalau orang nak berbisnes dengan kita. Dia kata kita ada kontrak kita. Awak perlu selesaikan jadual kerja awak hari ni. Bila kita bersahabat, kita secara fitrah menandatangani satu kontrak. Kalau kita tidak mampu menandatangani, menyetujui irtizam dengan kontrak ini, maka kita jangan bersahabat. Kontrak sahabat yang paling utama kalau nak bersahabat ialah tutup keaiban dan sebarkan kebaikannya. Sama ada apa yang kita lihat atau apa yang kita dengar. Sama juga kontrak bila seorang murid belajar dengan gurunya. Awak nak belajar dengan seorang tok guru, awak kena ada tanda tangani kontrak. Maka tutup kelemahannya, sebarkan kebaikannya. Apa yang kamu dengar yang buruk tentangnya, maka pertahankan. Sebab kamu muridnya. Maka itu kontrak. Semula jadi baik antara sahabat dengan sahabat, antara guru, murid dengan guru, semuanya ada kontrak yang perlu kita patuhi. Bila Salamah bin Dinar atau dikenali Abu Hazim ditanya tentang syukur seluruh anggota badan. Tadi kita dah sebut sebahagian, syukur mata, syukur telinga. Kita nak lihat apa kata Imam Abu Hazim atau Salamah bin Dinar. Bila orang bertanya kepadanya bagaimana syukur seluruh anggota badan itu, maka pertama beliau berkata, adapun syukur mata, in ra'aita bihi ma khairan a'lantahu wa in ra'aita bihi ma syarran satartahu. Kalau dengan dua biji mata kamu lihat kebaikan, maka sebarkan kebaikan, tak kira kat mana. Tetapi kalau dua biji mata kamu melihat keburukan, maka tutup. Kamu sudah bersyukur mata kamu. Dan ada pun syukur telinga, kata Salamah bin Dinar, in sami'ta bihi ma khairan wa'aitahu wa in sami'ta bihi ma syarran dafantahu.
Kalau dengan dua telinga kamu dengar benda yang baik, simpan elok-elok. Faham elok-elok. Wa'aitahu. Jaga elok-elok. Beramal. Kalau daripada dua telinga kamu dengar benda yang tak baik, tanam dia. Kambus dia. Hilangkan dia. Dan syukur tangan pula, kata Salamah bin Dinar, la ta'khudh bihima ma laysa zalika wa la tamna haqqan lillah huwa fihima. Tangan ini jangan mengambil apa yang bukan hak kita. Dan tangan ini jangan menghalang apa yang menjadi hak orang lain, yang menjadi hak Allah Ta'ala kepada kita. Tangan ni tuan-tuan jangan ambil hak orang. Dan tangan ni juga jangan menyekat yang merupakan hak Allah yang kita kena bagi. Wa imma zakat, wa imma sedekah. Dan lain-lain. Bertanya kepadanya pula, bagaimana syukur perut? Perut nak bersyukur. Kata Salamah bin Dinar, an yakuna asfalahu ta'aman wa a'lahu ilman. Syukur perut ialah bawahnya makanan, atasnya ilmu. Perut kita ni tuan-tuan bagi dua. Bawah perut tu, dalam bawah sekali ialah makanan lah. Atas sebelum makanan melalui perut kita ilmu. Ilmu jadi filter kepada setiap makanan yang masuk perut kita. Jangan tak ada ilmu lalu semua benda masuk. Bangkai masuk. Sampah masuk. Yang haram masuk. Yang syubhah masuk. Asal sedap. Akhirnya jadi tong busuk. Perut jadi tong busuk. Perut jangan jadi tong busuk. Perut biarlah menjadi stor simpanan barang-barang yang baik. Barang-barang yang baik, bukan tong sampah perut kita ni. Dia store untuk kita menyimpan barang berharga. Jadi filter sebelum masuk perut ni tuan-tuan sekalian, ilmu. Kita kena tahu kedai ni orang Islam ke orang kafir. Itu asas. Oh, kedai orang Islam, tenang sikit. Orang Islam pula jenis baik ke tak baik? Warak tak warak. Sebab itu dalam bermuamalah, biarlah kita ada ilmu, biarlah kenal orang. Kita dah tahu kawan kita ni buka kedai. Orangnya Masya Allah jaga agama. Maka kat situ jauh lebih baik. Yang ni pula kita tahu je ni tak jaga agama. Semayang bangtah ke mana. Duit pula guna untuk benda tak elok. Maka tak pula kita makan kedai dia. Kerana itu syukur perut ni tuan-tuan. Biar atasnya ilmu, bawahnya makanan. Jangan terbalik. Jangan atasnya nafsu, bawahnya makanan. Habislah kita. Sebab tu kita lihat cenderung orang Islam. Asal kedai tu sedap, dia pergi. Tak kira lah orang kafir ke, agama benda ke, dia tak peduli. Dia dengar viral je, beratur. Pantang viral, beratur. Bukan begitu cara kita. Kita ada cara kita bersyukur kepada Allah SWT. Lalu orang tanya dia apa dia syukur kemaluan. Kata beliau syukur kemaluan itu sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Orang-orang yang menjaga kemaluan mereka melainkan untuk isteri mereka dan orang yang dimilikinya. Maka siapa yang melakukan demikian, maka dia tidak tercela. Maka itulah syukurnya. Kata Junaid, kata ulama' lagi, syukur itu apa dia? Syukur itu ialah kita sibuk memuji Allah. Sebab kita tahu banyak nikmat yang memang kita tak berhak dapat, tapi Allah bagi. Apa maksud tak berhak? Kita taklah kerja kuat sangat. Orang pun bagi duit. Dapat banyak duit. Kita tahu kita tak layak pun. Kita tuan-tuan kalau dia sudut, jaga kesihatan ni tak jaga sangat, tapi Allah jadikan kita sihat. Kita kalau makan manis ikut suka kita, ikut say kita. Tapi Alhamdulillah tak kena kencing manis. Kita tuan-tuan kalau makan banyak, tapi tak gemuk kita. Tak buncit perut. Satu, Allah bagi nikmat tu. Yang kali ikutnya tak layak. Sebab biasa dah makan banyak, perut buncit lah. Tapi dia Alhamdulillah, satu nikmat. Kata syukur sibuk kita bersyukur pada Allah. Sebab kita tahu banyak benda kita tak layak dapat, kita dapat. Sebab tu tuan-tuan jangan duk mengeluh benda kita tak dapat. Yang kita tak layak dapat tu, kalau kita sebut, punya banyak kita dapat. Cuba duduk muhasabah. Ambil pen, ambil kertas. Tulis nikmat yang memang kita tak layak dapat. Akhirnya kita dapati, ya Allah banyaknya nikmat yang aku tak layak dapat. Dan kita duduk rumah, siap buat maksiat lagi. Tiba-tiba orang hantar makanan kat rumah.
Ya Allah, Allah tetap beri nikmat. Kita tuan-tuan sehari-sehari mata kita ni bukan guna benda baik, tak baik. Allah jaga mata kita terang sampai ke tua. Ya Allah. Kita ni tuan-tuan, kaki kita kalau banyak ke masjid pun, banyak tenang bola. Sepak bola. Tapi alhamdulillah Allah sihatkan kaki kita. Tak ada sakit kaki, tak ada salah urat, tak ada gaut. Walau kita tak gunakan sungguh-sungguh pada taat pada Allah, tapi Allah pelihara. Allah beri nikmat. Makin ni kita katakan banyak nikmat kita tak layak dapat. Kalau ikut maksiat kita buat tuan-tuan, patutnya Allah tarik semua nikmat ni. Tapi Allah tak tarik, bukan Allah tambah. Banyak buat maksiat, Masya Allah, Allah bagi kita keluarga yang bahagia. Padahal kita dengan anak-anak kita pun tak semayang ni. Tapi Allah jadikan kehidupan rumah tangga kita baik. Nikmat yang kita tak layak. Sebab itu secara jujur kita katakan pada diri kita, Ya Allah, terlalu banyak nikmat yang aku tak layak dapat. Dek, kerana pemurahmu engkau berikan padaku, bahkan kau tambah. Maka dengan rasa begitu tuan-tuan, kita pun malu pada Allah. Malu. Yalah, kalau kita, bos kita tahu kita tak kerja, waktu kerja tidur, waktu kerja sembang, bos kita nampak, tengok, kita pun tahu, bos kita tahu. Tiba-tiba akhir bulan dapat bonus pula. Gaji berapa? 1,500. Dapat bonus pula 1,500. 3,000. Ya Allah, kita pun tahu kita tak kerja, asyik ponteng kerja. Kejap keluar. Tapi dek kita bermuamalah dengan pemurah, Masya Allah, Allah tetap memberikan nikmat pada kita. Sebab itu kita kena rasa malu. Kerana itu tuan-tuan, kita kena bertaubat pada Allah. Taubat kita kena malu kepada nikmat yang Allah berikan pada kita. Sari As-Saqati, dia suka menguji anak saudaranya Junaid Baghdadi. Dia kata, aku nak tanya kepada kamu, apa itu syukur? Bagaimana syukur? Maka jawab Junaid, menggunakan semua nikmat, tidak menggunakan nikmat untuk bermaksiat pada Allah. Kata Sari, macam mana kamu tahu? Kata Junaid, aku duduk dalam kuliah, aku dengar cakap macam tu, aku cakap. Artinya tuan-tuan sekalian, kita kalau duduk dalam majlis ilmu, kita akan dapat manfaat dia. Kalau kita jenis malas membaca, duduk dalam majlis ilmu, kita baca pun malas. Atau nak baca pun sibuk. Ustaz, bukan tak nak baca, nak baca sibuk. Kadang nak pergi, yelah, kadang-kadang jimat duit, tak nak beli kitab. Akhir duduk dengar majlis ilmu. Betapa banyak ilmu kita dapat tanpa kita baca. Betapa banyak ilmu kita dapat tanpa kita perlu bersusah payah untuk ulang kaji. Keberkatan duduk majlis ilmu. Dapat semua fiqh dapat, tauhid dapat, akhlak dapat, tasawuf dapat, tafsir dapat. Segala-galanya kita dapat. Sebab itu kita selalu beritahu, kita duduklah dalam majlis ilmu walau secara online pun. Sebab saya katakan, umur tua macam saya dan macam tuan-tuan, siapa boleh beri nasihat kat kita ni kalau tidak akan duduk majlis ilmu? Yang disebut oleh Sahal bin Abdullah At-Tustari, ia majlis para Nabi yang masih ada. Tentu kalau kita sebut warisan Nabi yang masih ada dan warisan Nabi-Nabi yang masih ada, majlis ilmu lah. Maka duduklah kita untuk mendapat ilmu, mendapat kebaikan. Yang kadang-kadang duduk tak lama pun, setengah jam. Kadang-kadang kita duduk 15 minit. Tapi Masya Allah, ilmunya kita dapat banyak. Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, dia pernah satu hari tuan-tuan, di dekat dinding Kaabah, dia pun berdoa pada Allah. Dia kata, Ya Allah, Engkau tetap memberkatiku walaupun aku tidak bersyukur dengan sebenar-benarnya. Ini kata Hasan ni. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkau mengujiku, aku tak sabar yang sepatutnya. Namun Engkau tetap mengangkat sengsara aku. Kerana Engkau Tuhan yang pemurah. Benar tuan-tuan, kalau kita tengok diri kita, taklah kita bersyukur sungguh-sungguh pun, tapi Allah tetap tambah nikmat. Taklah kita sabar sungguh-sungguh pun tuan-tuan, tapi Allah angkat musibah. Walau mengikut syarat syukur yang betul-betul, kita ditambah nikmat, tapi Allah tahu pencapaian kita bukanlah cemerlang sangat. Syukur lebih kurang Allah luluskan.
Kalau ikut daripada sunnatullah yang sebenar atau kepada penjelasan Allah yang sebenar tentang sabar, sabar sungguh-sungguh baru Allah lepaskan. Tapi Masya Allah kita sabar sikit je. Mulut merengek lagi ni. Sabar sikit. Allah sudah mengangkat musibah kita. Masya Allah. Sebab itu tuan-tuan kita hidup dengan penuh malu. Kali itu kata Rasulullah, istahyu minallah haqqal haya, malulah dengan Allah, malu. Kata Fudail bin Iyad, waktu dia berada di padang Arafah, semua orang lain sibuk berdoa, dia tertunduk dalam keadaan sedih. Sekali dia mengangkat kepalanya ke langit, kemudian dia kembali tunduk. Lalu dia kata apa? Wa saw'ata wa in afaut. Malu ya Allah, aku malu padamu. Sekiranya engkau ampunkan dosaku, aku malu. Ya, aku tahu kau akan mengampuni dosa hamba-hambamu, tapi bagaimanapun kau ampun, aku malu kejahatan yang banyak. Tuan-tuan, kita kalau jumpa orang baik, kita buat salah dia banyak, kita fitnah dia, kita perkecilkan dia banyak, tapi dia maafkan kita. Malu tak kita jumpa dengan dia? Oi, malu, saya dah buat macam-macam kat dia, tapi dia tetap buat baik pada saya. Malu. Sekalipun dia dah maafkan saya malu dengan dia. Tuan-tuan, apatah lagi Allah. Malu kita dengan Allah. Kadang-kadang solat kita tak khusyuk, tapi Allah tetap beri kenikmatan yang banyak. Kadang-kadang bacaan Quran kita lalai, tapi Allah beri nikmat yang banyak. Kadang-kadang tuan-tuan kita menuntut ilmu pun tak berapa bersungguh, tapi Allah beri manfaat yang banyak. Atas dunia ni kita serba kekurangan kita buat. Kita cuai, kita lalai. Tapi Allah tidak pernah mengurangkan nikmatnya pada kita. Allah tidak pernah mengurangkan kurniaannya pada kita. Ya Allah. Tuan-tuan, kalau kita fikir macam tu, tak tahu macam mana kita nak letak muka kita ni. Malunya kita pada Allah atas nikmat yang cukup hebat, atas kurniaan yang luar biasa. Semoga Allah Ta'ala terus merahmati kita. Kata ulama, jika tangan kamu tak dapat balas kebaikan seseorang, kalau tangan kamu tidak mampu untuk mencari pahala yang banyak, maka lidah kamu jangan menjadi pendek untuk melakukan syukur dan buat kebaikan. Tuan-tuan, kadang-kadang tangan kita tak mampu nak balas kebaikan orang. Dan tangan kita juga tidak mampu untuk menunjukkan rasa syukur sebenar. Tapi janganlah lidah kita pula pendek. Biar lidah ini panjang untuk menyebutkan syukur pada Allah. Sentiasa menyebut Alhamdulillah dan sebagainya. Kata ulama, ada 4 benda tak ada faedah. Arba'atun la tuthmir. 4 benda ni tak ada faedah. Yang pertama, tuan-tuan, simpan rahsia pada orang bisu. Tak ada faedah. Sebab orang bisu tu memang dah tak boleh bercakap, tak payah bagi rahsia kat dia lah. Tak payah. Atau berbisik kepada orang pekak. Contoh kalau kita bisik pada orang pekak, kalau ikut terjemahannya benar, ialah maksudnya berbisik dengan orang pekak. Tuan-tuan tengok ada orang pekak seorang, sini saya nak bisik dengan awak sikit. Ada faedah tak tuan-tuan? Dah namanya pekak bisik buat apa? Itu kalau jerit macam guruh pun tak dengar. Yang kedua, benda tak ada faedah, ialah beri kepada orang tak erti terima kasih. Tak ada faedah ni. Secara muamalah kita dengan manusia, beri pada orang tak erti ucap terima kasih, tak ada faedah. Di sinilah kita lihat bagaimana pembuahnya Allah. Kalau kita tak bagi dah orang yang tak erti terima kasih ni, tapi Allah tetap bagi. Dan yang ketiga, ialah kita tanam benih di tanah yang dah tahu kering kontang, tak hidup pokoknya. Dan yang keempat, kita nyalakan lampu di tengah hari. Buat apa nyala lampu tengah hari? Dah terang benderang dah. Ni 4 benda yang tak ada faedah kita buat. Diceritakan Nabi Allah Idris AS. Nabi Allah Idris AS, tuan-tuan sekalian, ketika mana Allah Ta'ala mewahyukan pada malaikat bahawa dia telah diampunkan dosa. Dan kita tahu para Nabi semuanya memang maksum. Maka dia punya gembira, dia kata, ya Allah, panjangkan umurku. Lalu dikatakan kepadanya, untuk apa pula kamu panjang umur? Sedangkan kamu telah mendapat keampunan Allah. Katanya, sebab aku dapat keampunan Allah lah, aku nak panjang umur supaya aku menghabiskan usia panjang ini untuk bersyukur pada Allah. Maka Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا, dan kami mengangkat Nabi Idris pada kedudukan yang mulia. Jadi tuan-tuan lihat kesimpulan-kesimpulan yang kita sebut tentang syukur kepada Allah. Kerana itu bila benar syukur kita pada Allah, banyak nikmat kita dapat, banyak kebaikan kita dapat.
banyak kemuliaan dunia akhirat kita dapat. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang bersyukur. Allahumma ja'alni syakura wa ja'alni sabura. Ya Allah, jadikan aku orang yang paling banyak mengucapkan syukur dan paling bersabar dengan ujianmu. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.